Ibutan was built by the state government as part of beautification and became one of the tourist attractions in Lapa. It is also popular among the local people and often used for recreational area. This promenade runs from Dataran Muara Sungai Melaka and all the way to Taman Rupah Jetty. Bersebelahan jeti dataran Muara Sungai Melaka, di sebelah kanan para pengunjung boleh melihat sebuah gudang lama yang suatu ketika dahulu ialah tempat simpanan barang-barang yang diniagakan di jeti para mesuara. Dan sekarang bangunan ini telah berubah suai menjadi pusat pelancongan di mana terdapat restoran dan pusat jualan cenderhati. Tetapi reka bentuk bangunan ini masih dikekalkan seperti asal dan dinamakan sebagai pusat. Next to Destiny Double is an old warehouse that was once used as storehouse for goods traded at the para mesuara jeti. It has been restored and retained its original design. Today, it is known as Kuisat Building and has been converted to a tourist center. You will find several restaurants and souvenir shops right here. Bersebelahannya pula ialah tapak Fashion Middleburg yang merupakan sebahagian daripada tembok Kota Melaka yang dibina pada abad ke-16. After the Dataran Sungai Melaka Jetty, on the right is the Bastion Middleburg. It is a part of the wall of Melaka Fort that was built in the 16th century. Sebelah kanan sungai adalah deretan kedai yang diberi nama sebagai kawasan Jam Besar. Kawasan ini adalah antara kawasan tarikan pelancong, memandangkan di sini juga terletaknya bangunan merah. Para pengunjung boleh melawat hampir kesemua muzium-muzium yang terdapat di Melaka, memandangkan kesemuanya berada di kawasan ini. On the right of the river, there are sharp roads known as the Clock Tower area. This is the major tourist attraction as the Dutch Stadhuis or Great Building is located. Tourists will be able to visit almost all the museums in Melaka as they are situated within this area. Deretan kedai-kedai yang telah berubah suai menjadi kafe, pusat jualan cenderhati serta internet kafe untuk kemudahan para pelancong. Di sebelah kiri sungai terletaknya perkampungan masyarakat Baba dan Nyonya. Kedai-kedai di sini menjual pelbagai barangan cenderhati dan barangan antik. Right beside Padang Mi, you see a row of old buildings that have been converted into cafes, craft and souvenir shop and tech cafe for the benefit of the tourists. To the left of the river is the Baba and Nyonya village. Here you will find many shops selling various souvenirs and fascinating antiques. Di sebelah kanan, tuan-tuan dan puan-puan ialah Padang Miru. Padang Miru ialah titik pertemuan beberapa jalan seperti Lorong Hang Jemat, Jalan Laksamana, Jalan Bunga Raya, Jalan Bandar Kabar dan Kampung Jawa. Di kawasan ini juga, para pengunjung dapat melihat beberapa batang pokok Melaka. Having passed the row of shop houses, ladies and gentlemen, we have come to Padang Miru, which is on your right. Padang Miru is a meeting point of several routes such as Jalan Hang Jebat, Jalan Laksamana, Jalan Bunga Raya, Jalan Bandar Kabar, and Kampung Jawa. Here you can find the Melaka Shop. Kesenian dan budaya Malaysia. Para pengunjung juga boleh melihat deretan rumah kedai yang telah diubah suai supaya menghadap sungai bagi mencantikkan lagi pemandangan kawasan ini.
The row of shop houses has been remodeled to face the river, thus if you find the river state. You can see on the buildings on your left, beautiful mural was painted by the local culture student in collaboration with Ministry of Tourism, Arts and Culture. These murals portrays the diversity of races and culture in Malaysia. Di sebelah kiri sungai, sebalik deretan kedai, terletaknya Masjid Kampung Kuta. Masjid ini adalah antara masjid terawal di negeri Melaka dan tertua di Malaysia yang dibina pada tahun 1728. Pada tahun 1892, struktur bangunan masjid telah diubah dan diperkukuhkan lagi dengan batu bata. Seni bina masjid ini adalah kombinasi pengaruh dari Kesan Kepulauan Melayu, Sumatera dan Chile. Behind the rows of shop lots on the left is the Masjid Kampung Kuta, Kampung Kuta. This mosque is built 72 years and is one of the oldest mosques in Malaysia. It is also one of the oldest mosques in Malaysia. In 1892, the basic structure of the mosque was renovated and reinforced. The architecture of the mosque features the combination of the sites of China and Europe. Harapan tuan-tuan dan puan-puan adalah sebuah jambatan yang dikenali sebagai jambatan Kampung. Jambatan ini dihiasi dengan lampu-lampu hiasan bagi menceriakan pemandangan pada waktu malam. In front of the view, there's a bridge known as Hang Tuah Bridge. This bridge has been decorated with colorful lights which brighten the riverscape and give a beautiful scene at night. Selepas melepasi jambatan Hang Tuah, sebelah kiri ini terletak Dewan Hang Tuah. Dahulunya Dewan Hang Tuah digunakan sebagai Dewan Persidangan dan Dewan Mesyuarat Kerajaan Negeri. Tetapi kini kawasan berhampiran Dewan Hang Tuah telah dimajukan dan dikenali sebagai Hang Tuah Hall. After the Hang Tuah Bridge, on the left is Hang Tuah Hall. Long before, Hang Tuah Hall was used as a session hall and meeting place for the state government. Today, the area surrounding Hang Tuah Hall has gone an extensive development and is now known as Hang Tuah Mall. Opposite the Hang Tuah Hall, you will find the old cinema, the famous Cafe Cinema. This cinema operated from 1916 to 1990. Now the cinema has been converted to a theater hall called Bangun Bangsawan. Jalan Tun Ali di sebelah kiri Sungai Pin. Dahulunya ialah tapak lama hentian bas ekspres yang kini telah dipindahkan ke Melaka Central. Tapak ini sekarang telah dimajukan menjadi satu kawasan taman tema. Tiga tarikan utama di taman tema ini adalah Ferris Wheel, Pirate Ship dan Rumah Hantu. On the left side of the river is Jalan Tun Ali. This area was utilized as the interstate bus terminal before it was shifted to Melaka Central in 2004. Today, this area has been converted into a recreational park for couples. Among the attractions are the Ferris Wheel, Pirate Ships and Haunted House. Di sebelah kanan sungai, pengunjung boleh melihat tumbuhan jenis pokok kayu bakar. Kawasan ini merupakan habitat balik tumbuhan tersebut dan kerajaan negeri telah mengambil langkah-langkah penjagaan bagi mengekalkan tumbuhan ini memandangkan ianya membantu menghalang hapusan tebing sungai dari belakang. On the right side of the river, you can see the growing of mangrove trees. This area is a natural habitat for this species. Therefore, the state government has taken the initiative to preserve these trees as they help to prevent erosion of our river. Thank you.
Bersebelahan Taman Tema terdapat Kampung Modern, terletaknya Pasar Besar Bandar Melaka. Pasar ini telah beroperasi antara tahun 1960 hingga 1990 dan kini telah berpindah ke lokasi baru iaitu di Bacang. Para pengunjung sekalian, di sebelah kiri sungai ini juga terletaknya Rumah Melayu Asal. Rumah Melayu Asal ini dibina dengan berkonsepkan limas pada tahun 1922. Salah satu keunikan rumah ini ialah separuh pembinaannya yang tidak menggunakan paku tetapi pasak dan boleh dialihkan pada bila-bila masa dan lantainya diperbuat daripada batang nilo. Ladies and gentlemen, on your left you will find an authentic Melaka Malay traditional house which was built in the 1920s. One of the unique features of this house is that it was partially built with wooden planks and no nails were used. Tidak berapa jauh dari rumah limas terdapat rumah Villa Sentosa. Rumah ini telah dibina pada awal abad ke-20 dan kini telah dijadikan sebagai museum persendirian oleh pemiliknya, Datuk Haji Hashim bin Datuk Demang Haji Abdul Ghani. Di sini, para pelawat boleh melihat koleksi pakaian, tenunan Melayu, perabot dan pelbagai jenis senjata lama. Masuk adalah percuma. On your left, you see a house was built in the first quarter of the 20th century. This house is now known as Sentosa Villa and has been converted into a living museum by its owner, Datuk Haji Hashim bin Datuk Demang Haji Abdul Ghani. In this villa, visitors will find discarded collections of jewelry, furniture, and weaponry from the temple admissions. Kampung ini telah wujud sejak awal tahun 1920 dan diberi nama Kampung Modern bersempena dengan nama Pesuruh Jaya Tanah pada masa itu, iaitu J.F. Modern. Beliau merupakan orang yang bertanggungjawab serta memainkan peranan yang penting dalam menempatkan dan mengumpulkan penduduk-penduduk sekitar Bandar Melaka ke perkampungan ini yang mana tapak Kampung Modern terdahulunya adalah satu kawasan paya. Menurut sejarah, kaum lelaki kampung ini bekerja sebagai mengendalikan perahu kecil atau nadir bagi mengangkut barang dari kapal atau tongkat, manakala kaum wanita pula menyiat daun pucuk lipah untuk dibuat roh. Kini, Kampung Modern juga dikenali sebagai muzium hidup yang mana kerajaan negeri dengan kerjasama penduduk kampung berusaha untuk mengekalkan cara hidup tradisi serta reka bentuk rumah seperti asal. Segala kerja pemeliharaan dan pemuliharaan rumah-rumah tradisional ini ditanggung oleh pihak kerajaan negeri. Ladies and gentlemen, on your left you will see a Malay village called Kampung Modern, which was named after the local land commissioner, J.F. Modern. He was a well-respected man and played a very important role in settling residents in this village, which was once a slave land. This village has existed since the early 1920s. Today, Kampung Modern is known as one of the historical assets to the state government. The village residents and state government of Malaya have come together their tradition, way of life, and culture. The preservation and restoration efforts are fully financed by the state government.